sebagaimana biasa kita akan mulakan dengan perbincangan adab Jadi hari ini kita akan bincangkan salah satu di antara pokok dalam adab adalah akhlak ya? Jadi kalau kita lihat dalam Al-Quran dan juga dalam al Saya rasa jelas semuanya memang akhlak ni satu perkara yang pokok Yang boleh kita namakan bahawa akhlak ni hanya akan lahir daripada ilmu dan amal yang sahih ya ilmu dan amal yang sahih lagi ikhlas jadi dia akan melahirkan apa yang kita namakan akhlak maka akhlak ini dia perlu dia adalah benda yang Allah dah bagi kunci dia sebagaimana dalam al-Quran Allah SWT dah pun mengisyaratkannya <coughs> Dalam Al-Quran Allah dah berikan isyarat Dan dalam hadis Allah beritahu bahawa kita kena mengusahakan ni ya? Jadi kalau kita tengok dalam Al-Quran Allah SWT kata Wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ya, Maka disebut kat situ fa alhamaha fujuraha wa taqwaha Dah diberikan ilham Dah berikan him Conscience Tentang mana yang baik dan mana yang buruk Kepada itu fitrah manusia Mana fitrah kita ni dah tahu dah mana yang common sense bagus, mana yang common sense tak bagus. Mana yang kita patut suka, mana yang kita patut tak suka. Kemudian Allah sebut, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Telah berjayalah orang yang menyucikan hatinya dan rugilah orang yang mengotorinya. Lalu di situ jelas bahawa akhlak satu benda yang ada basisnya tapi kita kena berusaha mujahadah untuk terus extend dan meluaskan Akhlak itu dalam kehidupan harian kita Jadi Maka sampailah Allah SWT menjadikan Dan Rasul pun ada menyebutkan Akmalul mu'minina imanan ahsanhum khuluqah Sebaik-baik dan paling sempurna orang mukmin adalah yang paling baik akhlak mereka Dan banyak lagi dalam hadis yang lain Cuma saya nak tumpukan kepada beberapa yang disebutkan oleh uh, Syekh Qardawi dalam kitabnya uh, yang yang bertajuk Al-Wasatiyah fil Quran Al-Karim Eh? Maka disebutkan di sini bahawa akhlak melibat meliputi seluruh aspek kehidupan ya. Eh? Yang pertama dari sudut tubuh kita ada akhlak dia. Jisman lahu daruratuhu wa hajatu. Dalil dia kulu washrabu wa la tusrifu. Innahu la yuhibbul musrifin. Makan dan minum dan jangan kamu melampau. Ya kerana Allah tidak suka orang yang melampau. Maka sebenarnya adab dalam makan, cara makan, keperluan makan, bila nak berhenti, bila nak start, maka semua tu dalam akhlak. Ya semua tu dalam akhlak. Maka kalau kita kata bahawa iman itu tidak ada kaitan dengan tubuh kita. Tak ada kaitan dengan besar atau kecilnya tubuh kita. Tapi kalau kita ni makan banyak, makan tak ada akhlak Maka itu juga ada satu indikator Ada masalah, satu bug dalam hidup kita Ya, yeah? iaitulah Tak dapat mengawal nafsu makan Lalu badan kita menjadi obes Dan maknanya uh, Itulah dia keadaan dia Dan itu menjadi satu persoalan Ada beberapa orang yang pernah tanya saya Dia kata, dia kata kenapa ustaz-ustaz ni Badan besar-besar uh, Jadi, susah kan nak jawab kan margaustu ha, senang jawabnya ustaz-ustaz ni meraikan tetamu eh meraikan penjemput, orang menjemput bagi makan dia makan ya rezeki jangan hmm. ditolak ustaz jawab begitu, ajak lah, lawaklah kan tapi tidak convincinglah mengapa ustaz ustaz perlu badan besar kan ha, jadi wallah wala ha, tapi itu sebenarnya adalah satu benda yang tanda soallah mungkin ada orang yang memang sebab genetically begitu ha, bukan sebab dia makan banyak pun dia makan sikit aja, tapi kita yang makan banyak tak naik-naik pun badan. Dah rezeki kita macam tu. Kan? Cuma kita tak boleh nak pukul kata. cuma dia boleh menjadi satu perkara yang yang kurang molek lah ya, yeah? kurang molek. Baik, kemudian dari suruh akal, aqlan mawahibuhu wa afatu wa afaqu. Qul inzuru madza fis samawati wal ard. Maka akhlak kita adalah kita melihat pada langit dan bumi ciptaan ni maka memerhatikan dan meneliti bumi dan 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 isinya dan langit dan penciptaannya adalah merupakan akhlak dalam menggunakan akal kita. Ha, tapi macam saya sebut di banyak tempat uh, bahawa menggunakan akal akhlak dia mesti jangan melepas melepasi batas. Saya suka sebut sekali lagi kat sini mungkin entum ada ada pendapat juga ya. Yang kita selalu sebut bahawa ramai orang Uh, fakir miskin dan seumpamanya Maka adakah Allah tidak adil Saya sebut selalu kan Maka bila mana kita menggunakan akal secara bebas Maka kita akan mula Merasa Allah SWT tidak adil Allah SWT menyesatkan Mudil Walmuh -wal muhdi Allah berikan hidayah Allah juga yang menyesatkan Kenapa Allah menyesatkan kita Dan mengumbankan kita dalam neraka Di mana adilnya Allah nah, Nak jawab macam mana kan sebab itu adalah masalahnya kita dok pakai manusia punya undang-undang untuk Allah Subhanahu Wa Taala maka kita dah melepasi tahap akhlak guna akal kita. Ya, dan cuba untuk berfikir tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, wa nafsan laha masyairha. Wadawafi'ha wa ashwaqha. Ya ini itulah nafsu dalaman kita mempunyai perasaan rasa dorongan dan kehendak maka ayat dia qad aflaha man zakkaha siapa yang mendidik nafsu kehendak dia desires dia maka dia berjaya siapa yang mengikutinya maka dia rugi macam hadis nabi iaitu lah al kayyis man dan nafsuhu wa amila lima ba'dal maut wal ajizu man ittaba hawa wa tamanna ala Allah orang bijak adalah yang sentiasa fikir apa dia nak bawa lepas mati orang tak bijak terencak akal orang yang sentiasa ikut hawa nafsu dia kan Baik, kemudian yang berkait dengan usrah wa ashiruhunna bil ma'ruf. Layani keluarga isteri kamu dengan baik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu yeah. Ya. Dan hubungan ibu bapa dan anak wa wasainal insana bi walidahi ihsana. Allah mewasiatkan bagi manusia kepada dua ibu bapa dia layanan yang baik. Dan dari suruh anak wala taqtulu auladakum khasyyata imlaq. Jangan bunuh anak-anak kamu kena takutkan papa kedana fakir tak boleh makan kebulu dan seumpamanya dan alaqah hubungan di antara kaum kerabat innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba kemudian dalam ayat lain wa atidzal qurba haqqahu wal miskin berikan kaum kerabat kita hak dia terlebih dahulu selepas itu barulah orang miskin dan orang yang di dalam perjalanan maka kalau ada adik-beradik fakir miskin yang susah kita dahulukan mereka berbanding orang di luar di Kemboja ke Kampuchia ke ya, dan seumpamanya dan yang berkait akhlak yang berkait dengan mujtama yang pertama dalam adab dan muamalat dengan mereka antara yang mudah contohnya la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum jangan masuk rumah yang bukan rumah kamu hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha yang kedua dalam bab iktisad dalam bab ekonomi wailun lil mutaffifin celakalah orang yang menipu timbangan alladzina idza qatalu 'alan nasi yastawfun okey apabila mereka ini uh, menjadi pembeli eh, mereka wajibkan orang untuk tunaikan hak mereka sepenuhnya tapi apabila mereka menjadi penjual eh, mereka menipu Ha, mereka menipu dengan mengurangkan timbangan Bila dia beli, dia nak orang Tunaikan hak dia Bila dia jual, dia kurangkan hak orang ha, Jadi ia bukan hanya terpakai kepada Kepada benda yang perlukan timbangan dacing eh, Tetapi juga semua perkara eh, Iaitulah hubungan manusia sebagai pesyarah kepada anak murid Guru kepada anak murid Guru kepada anak murid, Minta anak murid tunaikan hak dia Macam seolahnya dia ni Tuhan Kena hormat eh, Tapi dia kepada anak murid Tidak pula hormat anak murid dia dengan sewajarnya Ya ha, jadi begitulah ibu kepada anak Anak kepada ibu bapa ha, Dan juga majikan kepada pekerja Pekerja kepada majikan Kemudian dalam bab siasah Inna Allah hayak muru Inna Allah hayak antu adul amanati ila ahliha Allah wajibkan kamu untuk menunaikan amanah kepada ahlinya Wa idha hakamtum an Bainan nas an bil adl mana kamu menghukum di antara manusia kamu menghukumi mereka dengan keadilan. Baik jadi semua ini adalah cetusan ataupun uh, beberapa poin ringkas daripada akhlak secara general ya yeah, secara general. Kemudian saya nak pergi satu lagi hadis yang saya kira agak uh, penting untuk kita faham iaitulah Inna Allah qasama bainakum akhlakakum Allah Subhanahu wa ta'ala telah pun membahagikan akhlak kamu ya sesama kamu kama qasama bainakum arzakakum sebagaimana Allah membahagikan di antara kamu rezeki-rezeki kamu Wa inna Allah ta'ala wa inna Allah ta'ala yu'ti al-mal man ahab wa man la yuhib Allah berikan harta kepada sesiapa yang dia suka dan yang dia tak suka. Maknanya orang bukan Islam, pem pem orang yang berperang dengan Allah pun Allah bagi dia harta Wala yuqti iman illa man yuhib. Dan Allah tapi tidak beri iman dan juga dalam riwayat yang lain wala yuqti ad-din agama kepada kecuali kepada siapa yang disuka saja. Ya? Faman dhanna bil mal an yunfiqahu, sesiapa yang merasa kedekut, rasa dah mula uh, tamak, ya? daripada dengan harta yang dia ada lalu dia tak tak mau nak berikan infak wa khafal adu wa ayu jahid dan takut kepada musuh bila dah rasa takut dengan musuh dan seumpamanya daripada peperangan wa habal lail al yukabidahu dan malam pun tak boleh nak bangun dah ya fal yukthir min qawli la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar maka hendaklah dia banyakkan zikir-zikir ini baik jadi dekat sini poin dia adalah qasama bainakum akhlaqakum Allah membahagikan di antara kamu akhlak di antara kamu. Lalu nak ceritanya macam saya kita beritahu tadi fa alhamha fujuraha wa taqwaha dah ada dalam jiwa kita. Cuma nak memperbanyakkan dia kita kena jadi macam kita cari rezeki. Bersungguhnya kita cari rezeki siang malam pagi petang maka itulah juga cara bersungguh yang kita perlu untuk mencari akhlak. So akhlak Perlu diusahakan lalu dia kena ikut dia punya cara metodologi dia iaitu itulah dengan mencari ilmu dan amal yang sahih ya yeah? dan nabi sallallahu alaihi wasallam kata inna min ahabbikum ahabbukum ilayya wa aqrabukum hubbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyamah uhasinakum akhlaqan ya yeah? Sesungguhnya orang yang yang paling aku cintai, orang yang kamu yang paling cintai aku dan yang paling hampir denganku dalam majlisnya di hari kiamat adalah yang paling baik akhlaknya. Ya? Baik. Kemudian saya kira itulah antara beberapa perkara ber berlebatkan akhlak yang patut kita fahami dan seterusnya adalah sebagaimana kita sebutkan tadi akhlak ni dia takkan uh, boleh bersinar di dalam uh, tanah yang gersang dan tidak dibajai dengan uh, ilmu amal yang ikhlas lalu uh, dia ibarat buah-buahan ranum daripada di atas pokok-pokok yang subur dengan akar yang dibajai dengan baik ya yeah? aa uh, oleh kerana itu tidak menjadi satu kesalahan kalau kita belum mencapai akhlak yang terpuji untuk kita cuba berlatih. Ya? Uh, orang kata berpura-pura, ya. Uh, kerana innamal ilmu bitalalam wa innamal hilm bithallum. Ilmu kena be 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 belajar, kelembutan kedunakkan perlu kita uh, praktis dulu. Dia kena practice mix perfect yeah? So jadi akhlak pun Ada kala kita dah terbiasa dengan gaya Keluarga kita ketika membesarkan kita Lalu ketika kita dah matang Sekarang ni kita tahu Oh cara tu tak betul Maka nak ubah bukan senang So dia perlukan masa yeah? Dan juga uh, dokongan dan juga kefahaman sentiasa Baik sebab itu juga Allah SWT dan rasulnya mengajar kita Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khulqi ya Allah bila tengok cermin kata kan ya Allah bila engkau sebagaimana engkau telah mencantikkan penciptaan aku tolong cantikkan akhlakku